Dalam tutorial sebelum ni, saya dah ajar anda macam mana nak tukarkan Microsoft Word kepada Google Form menggunakan Form Builder. Dalam tutorial hari ini, saya akan ajar anda pula macam mana nak tukarkan soalan yang kita bina dekat Microsoft Excel kepada Google Form. Anda bersama dengan saya, Madam Ainkis. Untuk buat pertukaran soalan daripada Excel kepada Form Builder ni, pertama sekali, anda perlulah buka kita punya Microsoft Excel dan buat beberapa setup pada dokumen Excel kita. Contohnya, sekiranya anda lihat di skrin, so saya ada buat beberapa kolom, iaitu kolom yang pertama adalah nombor soalan, kolom yang kedua soalan, 4 kolom yang seterusnya merupakan pilihan jawapan dan selepas pilihan jawapan saya ada letakkan juga kolom markah. Ini adalah beberapa perkara yang perlu kita include dalam dokumen Excel kita. So, kalau anda lihat kat sini, saya ada 4 soalan dan untuk setiap soalan pula, anda kena pastikan jawapan bagi setiap soalan anda bukan berada di bawah setiap soalan. Kalau anda lihat di skrin, jawapan berada pada kolom-kolom selepas soalan, mengikut turutan. Dan kalau anda lihat juga, kita akan kena pilih salah satu kolom dan letak semua jawapan yang betul pada satu kolom yang sama. Hal ini penting sebab nanti masa kita nak import soalan daripada Excel kepada Google Form, kita akan kena pilih kolom mana yang merupakan jawapan kita. Kat sinilah letaknya kelebihan menggunakan Excel berbanding Microsoft Word. Di mana bila kita import nanti, anda tak perlu dah nak set setiap satu answer key ataupun point bagi setiap soalan. So, selesai yang pertama iaitu kita dah hasilkan soalan kita dalam format Microsoft Excel mengikut kolom-kolom yang diperlukan. Yang kedua, apa yang kita kena buat ialah kita kena upload Microsoft Excel kita tadi ke dalam drive kita. Sebab untuk menggunakan Form Builder, kita perlulah menggunakan dokumen dalam bentuk Google Sheet. Macam mana kita nak buat? Pergi kepada drive anda, klik pada button new, pilih file upload. So seterusnya anda akan kena pilihlah dekat mana dokumen anda. Contohnya dokumen saya ada di sini. Dan dokumen kita akan diupload ke dalam Google Drive. Kalau anda lihat sekarang, dokumen yang ada dalam drive saya, formatnya masih lagi format Excel, simbol X. Kita tak boleh biarkan dokumen kita berada dalam format Excel untuk diimport menggunakan Form Builder. So, kita perlu tukarkan Excel kepada Google Sheet. So, caranya ialah anda klik open dokumen anda. Bila dah buka, anda pergi pada bahagian file. Dan pilih Save as Google Sheet. Seterusnya, bila anda kembali ke drive anda akan lihat ada 2 file di sini. Satu yang ada simbol X yang merupakan Excel dan satu lagi dah dalam simbol Google Sheet. So, kalau saya untuk mengelakkan kekeliruan, saya akan delete salah satu daripada file yang merupakan file Excel. Settle dah 2 step. Seterusnya, macam mana kita nak bina soalan menggunakan Google Form? Macam yang saya dah ajar sebelum ni, pertama sekali kita akan klik button new, dan pergi pada Google Form. Setiap Google Form yang baru perlulah kita namakan. So, kita namakan contohnya this one Excel to Form. Dan this one saya nak delete dulu. Alright, untuk step yang ketiga ialah macam mana kita nak import pula soalan kita yang dalam Excel tadi ke dalam Google Form menggunakan Form Builder. So kita akan klik pada add-on dan pilih Form Builder.
Okey, sekiranya sebelum ini anda belum pernah menggunakan Form Builder, anda bolehlah install Form Builder ini, dan cara-cara untuk install tu ada saya ajar dalam tutorial sebelum ni. Anda boleh lihat pada bahagian description ataupun klik link pada bahagian atas. Okey, so kita klik Form Builder dan klik Start. Okey, dia akan bawa kita pada satu pop-up menu dan kita pilih Google Sheet. Pilihlah dokumen mana yang kita nak import. Contohnya saya menggunakan MCQ chapter 11 ni. Okey, dah masuk dah. Dan choose tab, pilih sheet 1. Okey, sekarang kita kena tentukan jenis soalan yang kita nak buat. Sama ada soalan saja, soalan dan jawapan ataupun quiz. Okey, untuk kali ni saya akan pilih quiz. Okey, dan ini yang berbeza sedikit berbanding menggunakan Microsoft Word sebelum ni. Kita kena tentukan range soalan dan jawapan kita tu berada dalam range mana. Okey, macam mana kita nak tengok range ni? Pergi balik pada dokumen kita. Okey, buat sama dengan. Okey, dan highlightkan soalan dan juga jawapan serta markah. So, kita nak dia baca B4 hingga G7. So, kita masukkan kat sini. B4, G7. Alright. So, seterusnya ada 4 bahagian lagi yang kita kena key in. Contohnya kalau anda lihat kat sini, dia minta question at column. Okey, so kita tengok soalan kita berada pada kolom B. Okey, so pilih B. Okay, next, answer start at column. Okay, pilihan jawapan kita start dari kolom C sampailah F. Okay, C. Okay, dan correct answer at column. Okay, jawapan kita yang betul berada pada kolom C. Dan yang terakhir ialah point. Okay, so markah kita berada pada kolom G. Okay, bila kita dah selesai setup, so kita klik get. Okay. So bila kita tekan get, anda akan lihat soalan-soalan ni dah ada dah. Pada bahagian bawah ada 4 soalan semuanya. Boleh pilih type. Okay, short answer ke paragraph. Saya nak kekalkan multiple choice. Okay, barulah kita akan klik import selected. Bila anda klik import selected, anda akan start nampak soalan-soalan anda dah start terbina di dalam Google Form anda. Okay, so jom kita tengok. Okay, ini boleh pangkah. So, ada 4 soalan sekarang. Setelah kita berjaya import soalan daripada Excel kepada Google Form, okay, kita boleh lihat sekarang pada soalan kita. Okay, sekiranya saya klik, anda lihat sekarang setiap soalan telah ada pilihan jawapan yang betul dan juga markah bagi setiap soalan tanpa kita perlu klik ataupun pilih satu persatu bagi setiap soalan. Okey, macam yang kita pernah buat sebelum ni, apabila kita import soalan daripada Microsoft Word kepada Google Form, setiap satu soalan tu kita perlu set the answer key dan juga markah bagi setiap soalan. So, inilah sebenarnya kelebihan menggunakan Microsoft Excel kepada Google Form berbanding Microsoft Word kepada Google Form. Okey, itu sahaja rasanya yang ingin saya tunjukkan dalam video kali ini. Saya harapkan anda semua bolehlah cuba cara ini pula dalam menghasilkan Google Form anda. Sekiranya anda rasa video ini bermanfaat, mohon kongsikan bersama rakan-rakan. Mohon like. Dan sekiranya anda belum subscribe channel Madam Ankis, bolehlah subscribe dan tekan loceng. Dalam tutorial akan datang, saya akan kongsikan pula macam mana untuk gunakan soalan yang kita bina dalam PowerPoint kepada Google Form juga menggunakan Form Builder. Stay tune. Sekian dulu. Assalamualaikum.